Golongan guru berharap kerajaan dapat mewujudkan transformasi pendidikan luar bandar di dalam bajet 2014. Di samping peruntukan tambahan bagi pembangunan pendidikan luar bandar, keperluan guru khususnya di kawasan luar bandar harus diberi perhatian. Bajet pendidikan. Seiring arus kemodenan, guru berharap kerajaan dapat mengimbangi keperluan pendidikan di bandar dan luar bandar. Kita meletakkan harapan yang besar kepada menyelesaikan beberapa isu yang berkaitan dengan kebajikan guru. Khususnya guru-guru yang bertugas di kawasan pendalaman, di kawasan-kawasan yang sukar perjalanannya, supaya mereka ini sentiasa diberi perhatian. Jadi saya harapan besarlah kepada pihak kerajaan agar menambah bajet bagi menambah kaki tangan untuk membantu guru dalam proses menjalankan tugas sebagai di kelas dan di luar kelas. Bagi memperkasakan lagi pendidikan luar bandar, rata-rata mahu sebuah pusat institusi pengajian tinggi dibina. Kalau boleh juga nak minta supaya pihak kerajaan menyediakan institusi pengajian tinggi. Di Gua Musang ini kawasan terpencil, pengajian tinggi tidak ada lagi. Jadi minta supaya ada, diadakan seberapa cepat yang boleh. Dalam hal itu, penduduk luar bandar berharap kerajaan dapat memberikan fokus utama berkaitan pembangunan kawasan luar bandar dalam bajet 2014. Tapi kalau kita minta dengan pihak yang berkenaan, siapa-siapa lah, KJM persekutuan lah, lebih mudah dengan dia boleh sedia berbakti untuk anak-anak Gua Musang ataupun tak kira pelajar di mana-mana boleh mari sini. Manakala ada kita ada IPTA ke, College Community ke, Saimara ke tak. Mereka turut memohon supaya kerajaan mengadakan lebih banyak program berkaitan permohonan pinjaman kewangan bagi peniaga desa. Segi peniaga pula minta KJM rangka satu program yang mana boleh buat peniaga kecil macam saya ni memohon pinjaman dengan cara yang paling mudah. Prosedur tu tidak ketat sangat, tidak menyusahkan kita, sebab peniaga kecil ni dia tak banyak pengalaman, tak banyak mengetahui dari segi dari segi costing kau apa kau, jadi dia tak pandai nak buat benda lagi tu, ya dipermudahkan segalanya. Ya, kalau boleh kak, biar peluangkan lagi lah pinjaman untuk kita peniaga kecil-kecil ni. Macam kalau kita nak tambah modal tu, kalau boleh, kalau biasa boleh 2,000, biar boleh lebih pada 2,000. Lepas tu kadar pinjaman tu, kalau bagi kita tak mampu macam masa sikap, panjangkan sikit lagi ke masa tempoh bayaran tu. Langkah penambahbaikan sistem pendidikan luar bandar dan kebajikan rakyat merupakan antara tumpuan ramai dalam bajet 2014.